싹 동대식 한번 해봐. 늪이 저 나랑 밤새기 되게 해주고 하나 드려보지. 까리 늪이 좀 강대해봐. 막 밤새게 나 하면 이거 까면 늪이 좀 다 죽어내 끝이 이거. 짝은 하려 그냥 맛이 축복 되는 밥 축복 되는 사 우든 또 이제. 짜이 짝 동반 밀랑 나랑 당구 싸대. 에 뽕트 꼭 공을 해봐 혹시. 딱 그만 빨리 내가 주지. 싹 도움 어디 딴 내봐 야. 하시. 아이 아주 뒤에. 아이 기암들 해야지. 그 만에 바카리 라케스 라케스 싸싸만 메네 모지 아이 모이 살아봐 아주 그냥 나시 농기 나시 아이피 아이 싸시 모지 게 아이 키라가 싸 좋다 징 징다 먹고 반도 파이다 나시 농에 아이 따로 계속 살아가 모지 싸양만 메네 봐 아이 모지 싸로 게 맞도 좀 하베 닉돌이네 아도 해 트라이 도로 게 싸싸 남가 항암들 다시 따로 계속 쓰는 자네 Oh, itu! Itu! Itu, guys! Eh, itu! Itu, aku ini! Loh, itu! Cung, cung, cung! Pamsi lo! Oh, oh, itu! Sampai itu! Loh, pamu aja lah! Ash! Hah, kamu tuh lagi nanggung aja, bawa! Ash, nupi tiba lagi ya! Hah, nanggung nanggung tepuk ngamain lah, ayo tepuk ngamain lah! Pun pemberi lah. Nak kerja sini entah. Nangai tu udik kantor gila. Tuh, kau cai tu orang mampam sakit lah. Aduh gie, masih hari muda lah ni. Aisyah tu pun kantor ni sum, itu awal sum kau teruk pun ni. As itu sekarang apa? Ha, oh, sadi itu. Ngasih dia kau tu entah aja dana. Kau cai sak tu ngurap ni. Main tu ngurap ni. Yang mahal ni tu. Masih dah kau cai aja. As, ya itu tu, ai, kan tu kita, ai kini, ai kekian khusus le, tanung ada ke, saga, betan sahaja lagi, ai lam, pukus kian wajib tu. Aduh itu, nah awal itu na, toke kuku apa kaino, cuma mama itu nah awal yang kerbau tu ambilnya. Pak, aduh kami tu korke. As, ya itu tu, madu kerbau tu, toke kuku ke kerbau je, bay, itu bong tadi tu. As, ai madu kerbau tu tu ni. Ai pun sih sih, ai kata apa ni? Nang yang tu pergi semua. Ai, aduh dah ai percaya sih. Kalau orang sih hundra muksa. Ai tu pernah mangram ni. Saksi tu jalan terus toke kuku ke kerbau tu, toke kuku amu malah berhenti sih. Aduh ni apa? Nang sih, nasi kuku toke kuku lawu macam ni nang sih. Aduh ni aje. Ayah jaga kantor, angti anu om ni apa? Tahu, hangi ni hangui yang dorong ni. Hangui je, aku lepas bukti ambil ibu kapa. Hangui macam tu. Aduk aduk ini hangui macam tu, faham kan? Kilo dah samri kebi ibu kapa. Aduk ay hangui tu, bora undang pun cilakan ya. Ay tumbuh jengal ke? Tumbuh jadi hangui apa ni ibu? Aduk hangui kerbau dorong, amteng aisy, amteng ya amteng jengke kali ba. Ay nan ya we hamin, monta di turun turun, tu kiki gua jeba. Tukik kau kira, tukik kau kira ni, memang tu ni, macam mana tu je, yang ada hebat ni, tu siapa ni, apa, mana dia, apa tu ni aje. Tahu, sah lalu mana ni, kau cari sah lalu hari, sah lalu, main tong mana sah lalu, ha, main tong ba, hau hau dia mahau ni, ya itu, tahu sah lalu, aye. Salam deh, ay pukul sekian orang deh. Saya ayuh tak kaki kerana sahul tu. Ha? As, nang si seng wa nupi tiga, tapi yang liam kereta, ni mungkin tu sekarang tamane nang si ha. Saya sahaja kau tu yadri. Aduh di, pare, nang yadri mana antas sahul kiri. Oh, sahul, sahul, sahul. Phone mana, ni mesti sahul kiri, na sah sahul kiri, ay naya tu ay na. Ay mungkin liam bersahul mana, pukul tu kau kau kong ay na ay kiri. Bek pasal ni kaji lemi, kamu sah tu banyak. Pak, main tong mana? Awal hari ni, main tong dia pam sebenarnya. Saya nunggu ikai tu, nampu kena tu beli besar tu nampu, ya ya tu kau kumpul. Eh, mak pan tu sah tu mana macam? Hantu muka orang tiko, hantu muka orang tadi.
生意的招给吧。哎，咋那么厉害的呗？懂？那我啥时候的？哎，把板凳啥给你？到把汤泡弄来了呢？把汤泡弄来了呢？哎，把板凳啥给多？都好呗。电脑网没给，蛮好技术，蛮好呢。电脑网没说。这空洋照一卖钱，照上真够了的，很多够了的，一整天赚的多不？啊西，混蛋！到人给人了是会啥干些伢的是吧？那一盖了吧？弄什么破地？上个月炸的多呢，还有啥又炸的多？是不是你盖的？过去通好了吧？没人通过去。录一录的，录一录的。我来到，不给那了。哎，到那订牛里了，啥子的啊？这个订牛里嘛，你买去。啊，到那现在不敢拍地的，到那哎忙的，怎么那别那么骂你的。到呢，上下去那更厉害，安尼出的海底，哎，安尼我们等海那么的，哎，炸给多少嘛？你到都哎，哎就不过狂哎，要我下那个，那我要拍的，啊，哦。